Korang nak cemen macam ni tak? Time hujan, tak payah buka wiper. Kau tengok. Okay guys, korang dah tengokkan video tadi tu. Dekat TikTok ada, dekat YouTube Abang Din pun ada. So Abang Din hari ni buat video macam mana Abang Din buat kat cermin Abang Din. Dapat hasil macam gitu. Jadi jimat duit elektrik kereta kita tau. Dah jimat RM10 duit elektrik. Kalau tidak korang bulan-bulan nak bayar bil elektrik kereta kan mahal kan. Okay, jom. Sebenarnya Abang beli penatang ni je, murah je, tak sampai RM10 pun. Haa ni Abang Din beli dekat Shopee. Nama dia Rain Remover. Abang Din beli daripada seller, dia banyak seller lah ada. Dari satu Malaysia, satu dunia ada. Tapi Abang Din pilih daripada Melaka. Kita sokong orang tempatan lah. Dia beli daripada China, lepas tu dia jual dekat kita lah. Tak kisahlah, janji kita bantu rakyat Malaysia yang sama-sama tengah susah ni. KWSP pun tak boleh nak keluarkan kan. So Abang Din beli ni Rain Remover ni. Okay, ni cara dia. Sapukan dekat cermin yang kering tu dalam bentuk membulat. Bulat kan. Lepas tu jangan lupa lap dengan gunakan kain yang kering, kain yang bersih. Lap sampai habis yang cecair Rain Remover tadi tu. Nanti korang boleh nampak hasilnya. Korang tengok kan. Nanti Abang Din ambil air, Abang Din masuk dalam kereta, korang tengok. Okey, korang tengok. Tempat yang ada tu kan, sikit je Abang letak kan. Abang Din letak sikit je kan. Tempat yang ada tu dia tak lekat air kan. Dia cepat je turun. So, ni dia nama seller tu. Daripada Shopee, nama dia Carbank 77. Korang boleh search. Dia punya barang dia bentuk macam gini lah. Korang beli benda ni. Okay, sokonglah produk tempatan. Tapi bukan aku yang jual, aku pun tak kenal orang tu. Okay guys, terima kasih tengok video Abang Din tadi. So jangan lupa subscribe, share. Assalamualaikum.